Okey geng, saya nak tanya, bila last anda tukar auto filter kereta masing-masing? Macam kereta ni mari tukar auto filter dekat saya lah. Auto filter tu filter yang dalam gearbox tu, filter dalam gearbox, dalam oil sump tu. Wajib untuk kita ketahui. Sebab benda tu agak simple dan tak mahal, tapi banyak terlepas pandang. Banyak pengguna kereta terlepas pandang auto filter. Kebanyakan orang mari ataupun pergi mana-mana workshop hanya tukar minyak auto sahaja. Minyak auto tukar, auto filter tak tahu ke mana. Bila tanya, pernah tukar auto filter? Ada auto filter ke? Sebenarnya dia ada auto filter. Macam kereta Honda Jazz ni, dia pakai minyak CVT lah. Jazz minyak sama je. Jazz, Honda City sama je. City terbaru ni minyak sama je. Cuma kereta ni owner mari untuk tukar auto filter. Auto filter macam ni, auto filter dia penapis sebenarnya ni. Kalau anda kata penapis tu kotor, bila penapis kotor, saluran minyak auto pun masuk kotor lah. Kalau Jazz, City sama je, dia pakai dua auto filter. Dan ada juga pengguna kereta yang saya bagi tahu auto filter dah tukar. Berapa biji tukar satu je dalam wisam. Kebanyakan orang yang tahu pun ada, tak tahu pun ada. Tak tahu tak pernah tukar lah. Sebenarnya dia auto filter, kalau Honda City, Honda Jazz dia pakai dua auto filter. Yang ni satu, yang ni macam motor, kecil satu ni. Yang ni belakang oil cooler satu. Lepas tu satu lagi macam ni yang dalam wisam. Benda ni wajib kalau kita pakai kereta, jagalah auto filter masing-masing. Sebab gearbox ni paling manja. Gearbox Jazz, Honda City paling manja. Sebab dia pakai step belt. Dia tak pakai macam gearbox lain, pakai clutch plate. Dia bukan pakai macam ni, pakai dia punya clutch plate, tak ada. Kalau model City, Jazz, kata dengannya, dia pakai step belt. Kalau tu bila buka minyak auto tu dah terkeluar habuk besi tu, tak lama lah tu step belt dan hajanan tu putus. Benda tu memang makan modal. Kos agak tinggi, memang terlampau tinggi. Kalau gearbox CVT ni tu, workshop bagi tahu auto filter perlu ditukar, tukar je. Jaga auto filter, jangan kita jaga minyak auto saja. Auto filter wajib ditukar, barulah gearbox sihat. Ni tak pasal-pasal jahanam gearbox, putus punya stick belt tu. Bila buka minyak auto dah keluar besi tu, tak lama lah tu, memang jahanam lah gearbox.